Oke, dalam video kali ini Cikgu akan terangkan bab 8 tingkatan 2 graf fungsi, subtopik 8.1 fungsi. Oke, pertama sekali maksud fungsi. Fungsi merupakan hubungan setiap input mempunyai hanya satu output saja. Oke, nanti kamu akan tengok dalam bentuk gambar raja untuk lebih faham. Oke, manakala hubungan pula merupakan padanan unsur dari set A ke set B. Oke, suatu hubungan itu kamu dapat wakilkan dengan menggunakan 3 kaedah. Oke, kaedah pertama disebut sebagai kaedah raja anak panah. Oke, raja anak panah ini macam yang kamu tengok contoh di sini ada set A dan juga set B. Oke, ini yang menunjukkan hubungan antara set A dan juga set B. Oke, set A dipanggil sebagai domain ataupun input, manakala set B dipanggil sebagai kodomain ataupun output. Oke, unsur di dalam ini untuk set A ini dipanggil sebagai objek. Manakala unsur di dalam set B ini pula dipanggil sebagai image. Oke, hubungan raja anak panah dapat ditunjukkan. Oke, contoh di sini set A kosong, arah anak panahnya menghasilkan output pada set B yaitu 1. Ataupun set A 1, outputnya pada set B ialah 2. Begitulah seterusnya sampai set A inputnya 5, manakala set B outputnya ialah 6. Oke, kaedah kedua untuk menerangkan hubungan, menggunakan kaedah graf. Oke, perhatikan set A dan juga set B. Oke, set A tadi kamu perhatikan nilainya apabila set A kosong, set B-nya ialah 1, maka pasangan titiknya kamu tandakan di atas sini. Oke, lepas itu apabila set E1 outputnya ialah 2, maka kamu akan tandakan pada graf. Seterusnya set E2, set B-nya ialah 3, dan set E3, set B-nya 4, seterusnya set E5, set B-nya 6. Oke, begitu caranya kamu menggunakan kaedah graf untuk menerangkan hubungan bagi suatu fungsi. Oke, seterusnya perwakilan hubungan menggunakan pasangan tertib. Oke, untuk pasangan tertib ini kamu kena tulis dahulu di hadapan ini ialah inputnya. Oke, contoh di sini kosong, inputnya ialah kosong, dan seterusnya yang kedua kamu tulis outputnya. Oke, input dahulu baru output. Oke, kita ambil contoh 2 dan juga 3. Inputnya 2, outputnya 3. Oke, maka kamu tulis 2 dahulu, tanda kurungan 2, dan kemudian diikuti dengan 3. Oke, begitulah seterusnya untuk perwakilan menggunakan pasangan tertib. Oke, seterusnya macam mana kamu mau kenal pasti suatu fungsi? Oke, terdapat 2 jenis hubungan yang menghasilkan fungsi. Oke, yang pertama hubungan 1 kepada 1. Oke, hubungan 1 kepada 1 maksudnya inputnya 1. Contoh di sini inputnya ialah jarak. Outputnya juga 1. Oke, menggunakan anak panah. Lepas itu inputnya isi padu ada 1 dan outputnya juga 1 dalam unit mililiter. Oke, itu hubungan 1 kepada 1. Oke, ini akan menghasilkan fungsi. Oke, yang kedua pula hubungan banyak kepada 1. Oke, hubungan banyak kepada 1 maksudnya inputnya ada lebih daripada 1. Oke, contoh di sini inputnya ialah arnab, lembu, kuda. Manakala outputnya cuma 1 yaitu kumpulan herbivore. Oke, itu untuk kamu kenal pasti. Yang penting untuk kenal pasti sama ada hubungan itu ialah suatu fungsi, lihat kepada outputnya. Oke, kalau outputnya 1 bermaksud itu ialah hubungan yang menghasilkan fungsi. Seterusnya 2 jenis hubungan yang bukan fungsi. Oke, yang ini bukan fungsi apabila hubungan 1 kepada banyak. Inputnya 1, outputnya banyak. Oke, contohnya Rania, outputnya ada 2, lebih daripada 1 yaitu sains dan matematik. Maka ini bukan fungsi sebab hubungannya 1 kepada banyak. Oke, contoh seterusnya yang
bukan fungsi ialah hubungan banyak kepada banyak. Okey? Contoh macam gambar raja di bawah ni, hubungan banyak kepada banyak apabila kamu tengok inputnya banyak dan outputnya pun banyak. Okey, sebagai contoh virus. Inputnya virus, outputnya kereta dan juga bas. Okey, ataupun kita tengok satu output, contohnya bas, inputnya ada banyak iaitu virus, ija dan juga siameng. Okey, maksudnya apabila kamu tengok gambar raja yang berbentuk seperti ini adalah hubungan banyak kepada banyak dan ini bukan fungsi. Okey, untuk kamu menentukan sama ada hubungan itu ialah suatu fungsi, lihat kepada outputnya saja. Kalau outputnya 1, bermaksud itu adalah fungsi. Kalau outputnya banyak, maksudnya itu bukan fungsi. Okey, sekarang cikgu akan terangkan fungsi 1 kepada 1 ikut perwakilan. Yang pertama, perwakilan raja anak panah. Okey, fungsi 1 kepada 1 ialah hubungan yang mana objek dalam domain mempunyai hanya satu image. Okey, cikgu sudah terangkan tadi, P ini dikenali sebagai domain. Okey, di dalamnya ada objek. Okey, ataupun inputnya yaitu 1, 2, 3 dan 4. Okey, ini kita panggil sebagai objek dan hanya mempunyai satu image. Satu objek mempunyai satu image. Okey, contoh objek yang pertama ialah 1, image-nya ialah 2. Okey. Lepas itu objek yang kedua yaitu 2, image-nya ialah 4. Ataupun input 3, outputnya 6. Okey, satu objek mempunyai satu image. Okey, itu dalam bentuk gambar raja anak panah. Okey, raja anak panah. Seterusnya perwakilan menggunakan graf. Okey, untuk hubungan fungsi. Okey, paksi X ini kita akan tuliskan P ataupun inputnya. Manakala paksi Y ini kamu letakkan Q yaitu outputnya. Okey, contoh P1, Q-nya ialah 2, outputnya ialah 2. Maka kedudukannya pada graf, di sini. Lepas itu inputnya ataupun objeknya 2, outputnya adalah 4. Seterusnya inputnya 3, outputnya ataupun image-nya adalah 6. Dan yang terakhir inputnya 4 ataupun objeknya 4, outputnya ataupun image-nya ialah 8. Okey, perwakilan seterusnya untuk fungsi 1 kepada 1 adalah menggunakan pasangan tertib. Okey, macam cikgu sudah terangkan tadi, untuk pasangan tertib, kamu tulis dahulu nombor di hadapan adalah inputnya ataupun objek. Okey, contoh objeknya ialah 1, image-nya ataupun outputnya ialah 2. Okey, berdasarkan raja di sini kamu tengok. Begitu juga seterusnya, objeknya ataupun inputnya ialah 2, manakala image-nya ataupun outputnya ialah 4. Oke, jadi kalau kamu perhatikan pasangan tertib ini untuk fungsi 1 kepada 1, setiap objeknya mempunyai image yang berbeza, sebab dia mempunyai hubungan 1 kepada 1. Oke, seterusnya fungsi banyak kepada banyak. Oke, untuk fungsi banyak kepada banyak ini, hubungan yang lebih dari satu objek dihubungkan kepada satu image yang sama. Oke, contohnya P ialah domain ataupun input dan objeknya ialah 6, 9 dan 21. Oke, dihubungkan dalam satu image yang sama. Inputnya ada 3 tapi outputnya cuma ada 1 yaitu 3. Inilah maksudnya hubungan banyak kepada 1. Inputnya banyak tapi outputnya cuma ada 1. Oke, ini perwakilan menggunakan raja anak panah. Seterusnya perwakilan menggunakan graf. Paksi X kamu labelkan domainnya ataupun inputnya. Manakala paksi Y kamu labelkan Q di sana yaitu outputnya. Oke, P6 outputnya 3. Begitu juga P9 outputnya 3 dan P21 outputnya 3.
Oke, inputnya berbeza 6, 9, dan 21, tapi outputnya tetap sama yaitu 3. Oke, seterusnya fungsi banyak kepada 1 menggunakan perwakilan pasangan tertib. Oke, untuk pasangan tertib juga sudah terangkan tadi, kamu tuliskan dahulu pasangan nomor tersebut, tuliskan dahulu inputnya. Oke, contoh yang pertama inputnya ialah 6, manakala outputnya 3. Oke, seterusnya buat untuk pasangan tertib yang kedua, inputnya 9, outputnya juga 3. Dan yang terakhir inputnya 21, outputnya ataupun image-nya ialah 3. Oke, itu cara untuk kamu buat perwakilan untuk hubungan fungsi banyak kepada 1. Oke, ini pula hubungan 1 kepada banyak. Oke, untuk yang ini bukan fungsi, tapi cikgu cuma tunjukkan bagaimana menunjukkan hubungan itu menggunakan perwakilan raja anak panah, graf, dan juga pasangan tertib. Oke, untuk hubungan banyak 1 kepada banyak ialah hubungan yang mana objek dalam domain mempunyai lebih dari 1 image. Oke, contohnya perhatikan objek dalam domain. Kita ambil 3 dahulu. Mempunyai lebih dari 1 image. Oke, perhatikan 3 image-nya, objeknya ialah 3, image-nya ada 2, yaitu 3 dan juga 6. Oke, dia mempunyai lebih dari 1 image. Oke, begitu juga dengan 4. Objeknya 4, tapi image-nya ada 2, yaitu 4 dan juga 8. Oke, jadi ini bukan fungsi sebab outputnya lebih dari 1. Oke, seterusnya menggunakan graf. Paksi X kamu labelkan untuk domain ataupun input. Paksi Y kamu labelkan outputnya. Oke, contohnya inputnya 3. Inputnya 3, outputnya 3 dan juga 6. Seterusnya inputnya 4, outputnya 4 dan juga 8. Ada 2. Oke, seterusnya pula kita wakilkan hubungan 1 kepada banyak menggunakan pasangan tertib. Oke, perhatikan mula-mula inputnya ialah 3. Kita tulis dulu inputnya 3, buat tanda kurungan 3. Outputnya ialah 3. Oke, ini untuk yang pertama. Seterusnya yang kedua pula inputnya 3, outputnya ialah 6. Oke, input yang sama tapi ada 2 output yang berbeza. Seterusnya inputnya 4, outputnya yang pertama ialah 4. Seterusnya inputnya 4, outputnya pula 8. Oke, itu secara perwakilan menggunakan pasangan tertib. Oke, seterusnya hubungan banyak kepada banyak. Oke, menggunakan raja anak panah. Oke, untuk hubungan banyak dengan banyak ini, maksudnya hubungan yang mana sekurang-kurangnya satu objek mempunyai lebih dari 1 image dan lebih dari 1 objek mempunyai image yang sama. Oke, perhatikan di sini. Contohnya 24. 24, objeknya 24 mempunyai 3 image, yaitu 4, 6, dan juga 8. Oke, ataupun satu lagi contoh, kita ambil satu image 8. Oke. Image 8 mempunyai 2 objek yang berbeza, yaitu 24 dan juga 16. Oke, ini maksudnya mempunyai hubungan banyak kepada banyak. Oke, kalau kita wakilkan dalam bentuk graf pula, oke, kamu akan dapat perhatikan dalam bentuk graf sama juga paksi X kita tuliskan inputnya, manakala paksi Y kita tuliskan outputnya. Oke, paksi X-nya yaitu P, inputnya 16, outputnya 4 dan juga 8. Seterusnya inputnya 18, outputnya 6. Dan yang terakhir, inputnya 24, tetapi outputnya 4, 6, dan juga 8. Oke, ini hubungan banyak kepada banyak. Oke, yang terakhir, perwakilan hubungan banyak kepada banyak menggunakan pasangan tertib. Oke, pasangan tertib
Macam yang cikgu terangkan tadi, tuliskan dahulu inputnya. Oke, contoh di sini inputnya 24. Oke, kita tuliskan 24 dahulu. Buat tanda kurungan 24. Outputnya ialah 4. Seterusnya, inputnya 24 juga. Tetapi outputnya berbeza, yaitu outputnya 6. Seterusnya lagi, inputnya masih sama 24. Tetapi outputnya ialah 8. Oke, begitulah kamu teruskan pasangan tertib yang seterusnya. Inputnya 18, outputnya 6. Lepas itu inputnya 16, outputnya 4. Dan yang terakhir sekali inputnya 16, outputnya 8. Oke? Oke, untuk subtopik ini yang paling penting adalah kamu faham untuk menentukan hubungan ataupun menentukan sama ada suatu hubungan itu ialah fungsi ataupun bukan fungsi. Oke, yang paling penting untuk menentukan ianya fungsi ialah dia mempunyai hanya satu output saja. Oke, kalau outputnya banyak maksudnya itu bukan fungsi. Oke, jadi cikgu harap kamu dapat buat latihan yang berkaitan dengan subtopik ini supaya kamu lebih paham untuk subtopik 8.1 yaitu fungsi.